Jangan lupa like, comment, and subscribe. Mencari ngantuk juga. Pagi-pagi perdana, mudah-mudahan babon. Oh, tapi tuha aja. Beuh, itu aja. Mana? Namanya main, bro. Babon ini, bro. Wah. Nyangkut. Wow. Mantap. Babon. Tuh ikannya, bro. Alhamdulillah. Ada. Pagi-pagi. Pagi-pagi langsung babon. Wow. Mantap. Coba pak. Strike. Gede pak. Anu kok. Kendor kopi nih gila. Woi, jauh di ini kok. Woi, mantap. Keren. Babon, bro. Lumayan. Kena 6 gua gila balan oke lah. Keren.
serap. Gede ana. Angkat kau. Oh. Uy abot ana. Oh. Mantap. Keren, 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 keren. Bergaya.